Puxa aqui, gente. Valeu. Oh, nasa kuyit ka rupiah daw rin. Hari, ay, oh. Kira ko tebe kita hari ngayon mati. Arjay susana punya. Okey sama nak, tapi aku mana nak terapi? Nak terang sama? Aku ini mana? Bukan ada. Ya. Aku susu. Tapi asal ni dia. हल्दी का जा हम इसमें आए तो नहीं ना सब कुछ नहीं चले हम तो नहीं ना सब कुछ किस नागल को भी Mm-hmm.
Retire to swim on the net. Go on, go down. Sebenarnya,
Bibi pas kerana apa? Apa lagi yang mereka tuh mahu ni? Ada apa?
lagi susul sih. Kul di mak lupa koral dia mak, kan pak? Di mana ni sih? Cukup sahaja. Kamu ada. Sorry, sorry, sorry. Kesini udah ya. Sudah. Sudah, sudah. Sudah, sudah.